grup grup WhatsApp keluarga boleh kan betul kan betul macam ni kan maknanya program kita memang terbuka je kan terbuka terbuka ustaz ya jadi uh, kepada yang hadir boleh tolong sharekan uh, link kuliah kita ni kepada sahabat-sahabat kepada ahli keluarga yang lain Moga-moga uh, mereka bersama juga dengan kita dalam majlis ilmu petang ini Dan sama-sama kita berkonsumsi pahala insyaAllah Masing-masing uh, uh, yang ada bersama saya petang ni uh, Ada tak kitab Riyadus Salihin? Hmm, dah ready yeah. dengan kitab ke? Uh, yeah. Saya tengok dekat ruangan cek ni Mungkin boleh tulis di ruangan cek Siapa yang ada kitab bersamanya sekarang? Cuba angkat tangan <laughs> nah, Ataupun tulis ataupun tulis ada kitab. Ah, Okey. Bila ada kitab ni seronok kita belajar sebenarnya. Ha ah, tu ada yang raise raise hand angkat tangan, <laughs> ada yang tulis di ruangan chat. Ah, ha ada yang tutup kamera tapi angkat tangan. Manalah nampak? <laughs> Jadi ah, alhamdulillah. Okey. Dia yang tutup kamera tu angkat tangan kat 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 rumah. Sama lah dengan pakai mask, lepas tu senyum. Dia ambil gambar pakai mask, senyum. Tak nampak apa. <laughs> Jadi okey. Alhamdulillah. Allah subhanahuwataala pilih kita pada petang ini untuk berada dalam majlis ilmu. Ada orang berada depan TV tengok movie. Ada orang depan TV juga. Telefon pun on kat tangan sambil tengok TV pun ada juga. Tapi Alhamdulillah lah. Dan ada orang yang dia fokus. Ha, dia fokus, duduk di sofa sambil-sambil relax pun boleh. Ha, ada yang duduk di meja, pegang kitab. InsyaAllah, moga-moga diberkati majlis kita ini. Dan insyaAllah, kita akan mula baca kitab Riyadhul Salihin. Dan kebetulan pada hari ini, berapa, berapa Muharram hari ini? Oh, just nice. Just nice kita tiga Muharram hari ini. So tiga Muharram kita bermula tahun baru dengan sama-sama kita memulakan pengajian kitab Riyadus Salihin. Moga-moga Allah Ta'ala berkati majlis kita. Moga-moga Allah Ta'ala panjangkan usia kita, kurniakan kesihatan kita untuk baca kitab ni dan mengambil manfaat insya-Allah. Are you ready? ready? Are you ready? <laughs> ha. Oh Kak Nor Kak Nor Azia belum dapat. Insya-Allah dapat hari Isnin. Ha. Yes, RH kiraat. Yes, ready sudah <laughs> ni ready alhamdulillah. Uh, ustaz di mana nak beli kitab ni? Hmm, kat mana eh? Kat Shopee ke kat mana? Yang yang beli kitab tu kat mana? Mukmin, dia dah keluar latest. Mukmin Jalan Tuan Qadarah Ha, order online boleh ke? Nanti Ah, uh, setengah dia orang kata boleh, tapi saya tak beli online sebab saya pergi ke kedai tu. Oh. Ustaz Kemukmin eh. Ustaz Kemukmin ah. Jalan Tunku Abdul Rahman. Ustaz Kemukmin Jalan Tunku Abdul Rahman. Boleh pergi ke sekarang? Road block lepas dah. Saya, uh, belum, belum sebab masa tu saya pergi cucuk. Jadi saya buat sekali. Beli sekali. Oh, banda, oh banda Two in one. <laughs> Shopping pun pergi juga kan? I kena lah Ustaz. alhamdulillah, alhamdulillah. Okey. Jadi insya-Allah mungkin boleh cari buku tu. Um, kalau saya saya akan guna dua. Yang pertama saya akan guna yang bahasa Arab ni, uh, Nuzhatul Muttaqin dan satu lagi yang bahasa Melayu insya-Allah saya akan guna yang ni lah. Uh, jadi siapa-siapa yang ada Uh, dia terjemahan dia ada pelbagai versi tak ada masalah. Uh, biar tak ada masalah pelbagai version dan uh, kalau ada siapa yang ada english translation pun bagus. Uh, supaya nanti kita discussion kita akan jumpa perkataan-perkataan yang mungkin ada bahasa Melayu sebut gini kita akan refer juga yang english translation. Kita compare nanti untuk tambah kefahaman. Itu teknik dia. Ah uh. Saya memang kalau kuliah tafsir, kuliah tafsir memang saya prefer. Ada orang bawa terjemahan bahasa Melayu, ada orang terjemahan bahasa Inggeris. Saya guna terjemahan bahasa Arab. So, kita akan compare word-word itu, akan lagi kita nampak makna hmm. dia. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Babul ikhlas wa ihdarin niyah fasa yang pertama niat ikhlas dalam semua perkataan perbuatan dan amal zahir dan batin babul ikhlas wa ihdar niyyah fi jami' al a'mal wal aqwal al barizah wal khafiyah ba pertama iaitu lah ba ikhlas dan menghadirkan niat dalam semua perbuatan, percakapan Yang zahir dan yang Bahasa kita sebut batin Imam Nawawi guna perkataan Al-Khafiyah Yang tersembunyi ha, Jadi pada yang tak ada kitab Yang dia tak ada kitab Dia boleh tulis-tulis dekat -tulis ruangan cek tu ha, Bab yang pertama Iaitulah Mengbak ikhlas dan menghadirkan niat Dalam semua amalan Percakapan Dan uh, Al-amal, amalan Al-akwal, perbuatan eh, per, per, Al-amal, per perbuatan Al-akwal, percakapan Al-barizah, yang zahir Wal-khafiyah, yang batin Hmm tulis sikit tajuk kita petang ni di ruangan chat tu bab ikhlas dan uh, bab menghadirkan niat dalam semua perbuatan. Hmm. Pada yang baru masuk, yang dah masuk, kita panjang-panjangkan majlis ilmu kita, kita kongsi pahala, sharekan link. Link uh, kelas kita ni insya-Allah. Semoga ada sahabat-sahabat saudara -sahabat, mara kita dapat bersama insya-Allah. Hmm. Imam An-Nawawi bagaimana saya sebut dalam intro pada minggu lepas sangat menitik beratkan tentang keikhlasan. Ikhlas kita buat satu-satu amalan, kita buat satu-satu pekerjaan, kita kena hadir niat. Sebab niat membezakan satu perkara jadi ibadat atau tidak. Ini poin pertama. Niat membezakan ibadat dengan bukan ibadat. Siapa pernah hilang suami masa tawaf kat Mekah dulu? <laughs> Siapa ada pengalaman pergi umrah hilang suami ataupun hilang isteri? Lalu suami pun nak pergi cari isteri dia. Diaちゃう dia pusing dekat Kaabah tu mana bini aku? Mana nenek mana mana? Adakah dia sedang tawaf? Tak Ustaz. Dia cari isteri dia hilang. Berapa kali pusingan? Tak kisah. Niat dia. Sebab dia pergi tu, dia pergi kat Kaabah mana bini aku? Sayangnya I love you, I love you. Hilang dah, hilang dah. Dia nampak, orang nampak dia duduk berjalan dekat Kaabah. Rupanya dia cari isteri. Dan kita kata, awak pusing balik. Awak tawaf ke? Tak, saya tak tawaf. Ada orang yang tawaf. Lah, kita nampak perbuatan sama. Ha, ini poin pertama. Saya buat contoh gitu untuk senang faham. Untuk senang kita faham bahawa niat membezakan satu-satu amalan jadi ibadat ataupun jadi perkara biasa, bukan ibadat. Sama lah juga. Ada orang yang dia makan. Dia tahu dia nak makan dia. Tapi ada orang dia makan dengan niat. Supaya dia sehat, dia boleh ibadat, dia boleh buat kerja, dia nak pergi semayang, dia nak jaga kesihatan, maka makan dia pun boleh jadi ibadah kepada Allah. Orang pergi kerja, pergi kerja, dia niat. Aku nak pergi cari rezeki yang halal, aku suami, aku isteri nak tolong suami. Maka dia pergi kerja pun jadi ibadah kalau dia niat dengan betul. Sebab tu pentingnya niat. Sebab tu Nawawi letak kat depan sekali. Uh, tapi tak semualah macam kita kena usolli nak makan usolli sahaja aku makan dua rakaat tak yalah niat gitu uh, tak yalah uh, maknanya intention uh, lintasan hati kita nak lagi jelas maksud saya niat ni membezakan amalan jadi ibadat ataupun tidak pagi raya mandi tak pagi raya Ni hari ni dah mandi semua dah? Mandi? InsyaAllah mandi dah Ustaz. Okay. Uh, pagi raya. Ada orang dia bangun pagi sebab dia biasa bangun pagi dia mandi. Mandi ada jawab tu mandi. Tiga kali dah mandi. Oh Kak Ayu ada. Uh, dia, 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 pagi raya. Bagaimana biasa dia dia bangun tidur, dia mandi, siap-siap-siap pergi semayang raya. Tapi ada orang, dia mandi dengan niat Mandi sunnah idil fitri Maka yang niat dapat pahala Ya tak niat tak dapat Inilah kepentingan niat Membezakan ibadat dengan bukan ibadat Satu Cantiklah dekat kitab tu Ngaji kitab ni kita kena dobek Apa maksud dobek? Kita kena ada footnote kita sendiri Niat membezakan ibadat dengan bukan ibadat okey satu yang kedua niat menyebabkan amalan yang kecil boleh jadi besar pahalanya dengan niat juga boleh menyebabkan satu amalan tak ada pahala langsung Allah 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 sebab iman lah Imam Nawawi letak depan sekali. Babun niyah. Babul ikhlas. Wa ihdarin niyah. Ba ikhlas. Dan menghadirkan niat. Ya Allah. Ada orang mungkin sedang mandu kereta. Sedang mandu kereta. Tapi niat dia nak duduk dalam majlis ilmu. Dia pun buka link. Dia ah, letak telefon kat sebelah. Dia pun tutup kamera. Ambil bawa kereta. Ada tak yang sedang mandu kereta? Jangan kau lah. Don't drink and drive. Ha. Maksudnya, dia niat. Oh, petang ni aku nak masak. Masak nak buka puasa petang ni ni. Tapi takut terlepas majlis ilmu. Dia letak telefon kat sebelah. Niat dia nak duduk dalam majlis ilmu. Dapat? Ha, ini yang kedua. Kerana niat, amalan kecil menjadi besar pahalanya. Ya Allah. Uh, zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Rasulullah tak ada kat rumah Aisyah Aisyah duduk kat rumah tiba-tiba ada seorang perempuan datang seorang perempuan datang jumpa minta tolong dengan Aisyah wahai Aisyah ada tak makanan perempuan ini bawa dua orang anak kecil anak kecil yang nangis lapar jadi si ibu ini tanya Aisyah ada makanan tak ada tak makanan sikit Aisyah tengok dalam rumah dia ada kurma je 3 biji. Rumah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahuakbar. Kurma 3 biji. Tak ada benda lain dah. Allah macam mana eh kalau banding dengan peti ais rumah kita tu penuh. Stop. Rumah Rasulullah 3 je kurma. Lalu Aisyah tengok Allah ada kurma 3 biji, mak patut ada baby anak kecil 2 orang. Lalu Aisyah bagilah 3 biji kurma ni kepada si ibu itu si ibu bagi ke anak sebiji, sebiji lagi bagi ke anak, anak tu lapar, cepat-cepat makan. Makan, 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 makan. Lalu yang sebiji lagi, si ibu nak makan. Masa si ibu ni nak makan, dua-dua anak dah habis dah kurma masing-masing, minta pula mak tengah nak makan. Lalu si ibu ni belah dua kurma. Yang dia nak makan tadi, dia pun lapar. Tapi anak minta dia belah dua, dia bagi ke anak ni, dia bagi ke anak ni. Dan anak makan. Allahu Akbar. Inilah rahmat hati seorang ibu. Aisyah tengok je. Lalu bila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam balik ke rumah, Aisyah ceritakan apa yang berlaku depan mata dia. Lalu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wahai Aisyah, sampaikan berita gembira kepada si ibu itu bahawa Allah akan memasukkan dia ke dalam syurga kerana perbuatannya itu. Allah. Niat kasih sayang untuk anak tu. Ya Allah, ya Allah. Saya selalu ingat hadis ni. Selalu sangat kita teringat hadis ni terutamanya bila makan dengan anak, -anak tu. Bila kita makan dengan anak, kadang-kadang ada lauk, ada apa kita tengah nak makan, anak minta. Teringat hadis ni cepat-cepat bagi ke anak. Moga-moga Moga-moga aku dapat fadilat sebagaimana si ibu ini. Kalau kita tengah nak makan, anak minta kita bagi. Dan sebab itulah kalau makanan hak sedap-sedap, saya bagi makan sembunyi seorang-seorang. <laughs> saya bagi sembunyi makan supaya anak tak tengok. <laughs> jadi selamat dia tak minta. <laughs> jadi gitulah kalau ada makanan sedap, sembunyi jangan makan depan anak. <laughs> Astagfirullahalazim. Okey, jadi kita nak beritahu nya kerana kerana ketulusan hati si ibu tadi sebab kekomo sebelah tu je dia jadi dia menjadi sebab dia ke syurga ini hebatnya niat nah, niat seorang ibu tadi Allahu akbar sebab tu kita kata orang kaya yang bersedekah Bagus. Orang kaya sedekah bagus. Tetapi kalau ada orang miskin yang bersedekah, dia lagi bagus. Allah. Niat tu. Kerana dengan niat. Aku ada banyak ni. Sebab tu baru ni. Masa musim uh, Aidil Adha baru ni. Musim ibadat korban. Uh, ibadat korban. Jadi orang duk tanya ustaz. Boleh ke tidak? Kita ni nak buat ibadat korban. Kita survey dulu. Ibadat korban berapa sebahagian. Majid Bukit Jerotong berapa sebahagian. Majid Negeri Syahalan berapa sebahagian. Damansara berapa sebahagian. Kemboja berapa sebahagian, Bangladesh berapa sebahagian. Lepas tu kita survei-survey, kita pilih yang paling murah sekali untuk buat ibadat korban. Boleh tak? Tanya orang dalam grup ni, boleh tak macam tu? Ha? Eh? So masih ibadat korban baru ni, kita survei. Survei-survei-survei cari ni tujuh ratus ni tujuh ratus, ni enam ratus Oh ya Kemboja tiga ratus Lalu kita pilih yang paling murah. Boleh tak? Cuba tulis kat ruangan komen. Boleh tak macam tu? Kita survey ibadat korban yang satu bahagian paling murah. Lalu, kita pilih yang tu untuk buat ibadat korban. Yang paling murah. Boleh tak? Ha. Cik, uh, Puan Sabariah kata tak boleh. Cik Zainal kata boleh. Uh, Rahakak Rahayu kata ikut kemampuan. <laughs> Uh, boleh kita ikhlas nak korban bagi yang terbaik boleh kalau dia tak mampu ha ya yeah. jadi di sini di sini jawapannya adalah berdasarkan niat niat sebab apa you survey yang paling murah cek niat dia lah. niat dia apa Ustaz, kita macam mana nak tahu niat dia? Lah bukan kerja kita. Nak bagi tahunya penilaian itu adalah berdasarkan niat dia. Sebab apa awak survey badak korban yang paling murah? Sajalah, saya boleh save bajet sikit. Dah orang buat ibadat korban kan? Saya nak buat juga. Tapi survey yang paling murah, ni ada yang murah buat yang ni. Ya. Dia pilih yang paling murah, niat dia untuk save bajet. Dah orang semua buat, orang cakap hai badak korban, aku pun kena cakap lah hai badak korban. Uh, tapi cari yang paling murah, save bajet. Lalu, dia pun buat. Dia sekali makan dengan anak isteri dia. Kalau pergi makan steak tu, RM3,400. Sekali makan makan daging wayu. Wayu RM3,400 lagi mahal. <tuk> sekali makan ikan bakau, RM200. Tapi badak korban dia cari yang paling murah. Sekali dia tukar sport ring kereta, ribu 1000 habis. Jadi niat dia sekadar nak save bajet, nak cari paling murah. Ini masalah problem. Bila niat punya pasar. Tapi sekiranya dia ni buat ibadat korban, dia survey yang paling murah sebab dia ni orang susah. Dari bulan Muharram simpan duit RM50, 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 RM30 lah daripada bulan Muharram. RM30, RM30, RM30 sampai 10 bulan cukup RM300. Lepas tu nak masuk ibadat korban cari yang paling murah sebab duit dia ada RM300, RM300 je. Ha, jadi kita dengan niat kita itulah membezakan. boleh atau tidak nak pilih yang paling murah. Jelas eh peranan niat. Hmm uh, sebab itulah uh, Imam An-Nawawi letak di mukaddimah kita, letak di bab yang pertama, niat yang ikhlas dalam semua perkataan dan perbuatan. Kita baca ayat eh, kita baca ayat yang pertama, qala Allah taala وَمَا أُمِرُوا إِلَّا yang اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ akan حُنَفَاءَ وَيُقِيمُوا الصَّلَاةَ وَيُؤْتُوا الزَّكَاةَ وَذَلِكَ دِينُ orang dan tidaklah mereka itu diperintahkan orang supaya menyembah Allah Dengan tulus ikhlas nya orang-orang yang beriman kepada Melainkan untuk menyembah Allah mukhlisin Dalam keadaan ikhlas Menjalankan agama untuknya semata-mata Berdiri lurus dan menegakkan salat Serta menunaikan zakat Dan yang sedemikian itulah agama yang benar Surah Al-Bayyinah hmm. Mereka tidak diperintahkan Melainkan untuk beribadat kepada Allah dengan ikhlas hmm. ya Allah kunyakanlah keikhlasan kepada kami dalam menuntut ilmu dalam pada saya dalam berkongsi ilmu kepada penganjur dalam menganjurkan majlis ilmu yang belajar subhanallah saya dimaklumkan bahawa yang bersama kita dalam grup ni dari pelbagai lokasi boleh tak tulis sikit hari ni petang ni kita nak tahu yang sedang menonton ni menonton dari mana Uh, kita nak tahu sikit. Moga-moga keikhlasan kita dalam majlis ilmu ni menyebabkan kita dapat keberkatan dari Allah Subhanahu Wa Taala. Ada yang atas gunung, uh, tengok pada background dia, ada yang atas bangunan, oh dari Bukit Jelutong, dari Kuantan, asal Terengganu duduk sepan. Ah uh, lah kata rawan, uh, balakon, mok bandar Tosin on Penang, masya-Allah. Jasin, Syahla oh, dari Singapura pun ada bersama kita subhanallah. Serendah, setinggi. Setinggi tak ada setinggi, serendah. Asmah Mukhtar dari Batu Juta Ramiah dari Singapura. Siti Junaidah dari Sarawak. Alhamdulillah. Moga-moga Allah Taala berkati majlis kita petang ni ni ikhlaskan niat. Allah beri kekuatan pada kita untuk ikhlas berada dalam majlis ilmu. Orang tak tahu. Yang sedang menonton hari ni, ramai yang orang tak tahu mood dia dari mana. Orang tak tahu. Dia tutup kamera, dia tutup audio, dia tutup kamera, dia tutup, dia pun tak bercakap tapi dia duduk seorang-seorang buka kitab Allahu Akbar. Moga-moga kita semua dikurniakan keikhlasan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Besarnya pahala adalah berdasarkan keikhlasan. Allahu Akbar. Kita minta jauh daripada syaitan mengganggu niat kita, mengganggu merosakkan hati kita. Sebab syaitan dia akan cuba rosakkan. Sebelum kita hadir majlis ilmu, syaitan cuba pujuk untuk benda lain. Jom tengok TV. Jom pergi main pingpong. Jom kita buat benda ni. Jom kita pergi lepak. Jom syaitan cuba. Ketika kita berada dalam majlis ilmu pun syaitan cuba juga ganggu. Ada tengok. Kluk, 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 kluk. kluk. Naik notification WhatsApp. Naik notification Facebook. Syaitan cuba ganggu lagi. Hmm. Lepas majlis ilmu pun syaitan cuba ganggu lagi. Ha lepas majlis ilmu pun syaitan uh, cuba ganggu screen dulu oh saya hadir majlis ilmu ambil gambar <laughs> jadi ini niat kita mukhlisin. saya baca sikit eh uh, kata para ulama dalam kitab uh, nuzhatul muttaqin al ikhlas masdar akhlasa. wa huwa min amalil al qalbi alladhi yuradu bihi wajhullah taala لا غيره وهو شرط لقبول الاعمال لان الله لا يقبل من الاعمال إلا ما كان خالصا لوجهه أنا بس على رشه ربع مع سوء إخلاص واللاش إخلاص adalah واللاش kata Ha, dalam grup ni pun ada kelas-kelas uh, i'rab kan i'rab ada i'rab Quran ada kelas kan ada belajar i'rab Quran kan mukhlisin adalah hal hal maknanya tidak kamu tidak diperintahkan melainkan dalam keadaan mukhlisin dalam keadaan kamu ikhlas makna ikhlas ini ialah buat ia adalah amalan qalbi wa huwa min amalil kalbi dalam kitab nuzhatul muttaqin disebut ikhlas ni adalah amalan hati kita ada amalan tangan kita ada amalan kaki kita ada amalan mulut ikhlas itu amalan hati yang dia buat tidak ada tujuan lain melainkan keredaan Allah Subhanahu wa taala wa huwa syartu qabulil a'mal kata pengarang kitab ni ikhlas adalah syarat amalan kita diterima oleh Allah ya Allah ya Allah Allahu akbar ya Allah tolonglah kami agar kami sentiasa ikhlas dalam kehidupan kami dalam membantu dalam ber, silaturrahim dalam senyum pada jiran dalam bertegur sapa moga-moga Allah Taala kurniakan kita ikhlas sebab ikhlas adalah syarat amalan diterima hmm. okey jadi uh, ini ayat yang pertama sebagaimana saya sebut di awal dulu minggu lepas bahawa kitab Riyadhus Salihin Imam Nawawi akan intro dengan ayat-ayat Quran dulu sebelum masuk pada hadis kita baca ayat yang kedua وقال الله تعالى لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم uh, tidak akan sekali-kali kau uh, tengok dalam buku ni dia tulis sama sekali tidak akan sampai kepada Allah daging-daging dan darah-darah binatang korban tak akan sampai tetapi akan sampai padanya takwa dari hatimu dari engkau sekalian. Yang pertama, nampak tak perkataan lan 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 lam nun. Jadi sebutan dia apa tu? Lan. Sebutan dia lan. Dalam bahasa Arab bila sebut lan ia memberi makna fa'il hal wal mustaqbal maknanya present and future bila sebut perkataan lan present and future no tidak tidak sekarang dan tidak in the future tidak akan will never ah, itu maksud lan kalau bahasa Arab la la maksudnya tidak kalau lan, maksudnya will never. Ha, tidak sekarang dan tidak akan datang. Present and future. Hmm. Lan. Lan yanalallaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Will never. Tidak akan sampai kepada Allah daging-daging dan darah-darah binatang korban itu tetapi yang sampai padanya adalah takwa niatlah ikhlas orang Arab jahiliah dulu orang Arab jahiliah dulu dia orang uh, haiwan korban, dia orang akan ambil darah-darah haiwan tu dia orang akan sapu dekat berhala dia orang akan letak daging haiwan tu dekat berhala ini amalan jahiliyah dulu Ah, ha, dia pergi kat patung, dia letak daging, darah-darah dia sapu kat berhala. Jadi Al-Quran kata apa? Land will never, tidak akan sampai pun pada Allah daging, darah. Tetapi yang sampai kepada Allah, taqwa. Maknanya tak niat kamu. Lepas tu kita sebut tadi tentang ibadat kurban tadi. Macam kita tengok dua orang anak Nabi Adam. Dua-dua buat ibadat kurban. Seorang ikhlas, seorang tak ikhlas. Ikhlas dan tak ikhlas ni ada tanda dia. Kalau orang tu ikhlas, dia akan cuba buat yang terbaik untuk Allah. Orang yang ikhlas dia akan buat yang terbaik. Kalau dia ikhlas dalam majlis ilmu, dia akan cuba buat yang terbaik. Cari kitab, duduk proper, spend masa, memang ready dah. Orang yang buat kerana orang, kerana segahlah dengan orang. Dia hey, aku duduk dalam wasa, grup WhatsApp dia biasa pucu-pucu aku diajak aku join tapi kelas ni diajak pula eh tak sedap juga. Ha, dia buat tu tak berapa ikhlas. Jadi yang penting nama aku ada kat sini, aku tutup kamera, aku pergi tengok drama. <laughs> Siapa tahu? Ya. Kita tak tahu, kita tak perlu tipu diri kita sendiri. Saya bukan kata yang tutup kamera tu nak tengok drama, jangan silap faham. <laughs> Mungkin ada yang selesa nak duduk mana tak nak pakai tudung ke duduk kat rumah boleh boleh tak jadi masalah tutuplah kamera tu ha <laughs> tapi saya nak bagi tahu keikhlasan akan menyebabkan kita bersungguh dalam amalan yang kita buat Faris Faris kita ada tak hari ni Faris kita ada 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 baik eh. bagus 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 barakallahu fik bagus Faris hmm jadi hmm. Ini ayat yang cerita tak akan dah sampai daging, darah tak sampai pada Allah. Yang sampai adalah takwa yang adalah hati, itulah keikhlasan kamu. Ayat ini menjadi dalil bahawa cerita ikhlas tempatnya dalam hati. Sama lah juga dengan ayat yang seterusnya. Jom baca. Masing-masing baca di tempat masing-masing. Tak payah buka mic lah. Baca. Qul in tukhfu ma fi sudurikum au tubduhu ya'lamhu Allah wa ya'lamu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardh wallahu ala kulli shay'in qadir. Hmm. Tepat kira dapat pahala baca quran eh. Lah. Jangan biasai seorang-seorang baca. Tutup je mic tu takut ustaz dengar. Tutup mic. Ha, baca bacalah. Dapat pahala baca quran Kan? Ya, dapat pahala satu huruf dapat pahala dah. Ah. Uh. Tak leh ustaz tajwid, tajwid tak habis mengaji lagi. Bacalah setakat yang boleh. Ustaz tak belajar tajwid ustaz. Ha, cabut gigi palsu. Tak apa, pasang balik. Ha. Tapi kita baca Al-Quran tu kita dapat pahala dah. Ha, baca. Kul ma fi sudurikum aw tubduhu ya Katakanlah wahai Muhammad sekalipun engkau semua sembunyikan apa-apa yang ada dalam hatimu ataupun engkau sekalian zahirkan, tampakkan pasti diketahui juga oleh Allah. Wahai Muhammad, beritahulah manusia bahawa apa yang ada dalam hatimu kalau kamu keluarkan atau apa kamu sembunyikan, Allah tahu. Allah tahu. Ha, Allah tahu. Allahu Akbar. Ketika kita di masjid, ketika kita dalam majlis ilmu, ketika kita di mana-mana pun, apa yang ada dalam hati kita, Allah tahu kita tengok jiran, kita tengok menantu, kita tengok besan. Apa yang ada dalam hati, Allah tahu. Cuma nya, ha ni menarik. Cuma nya rahmatnya Allah ni yang ada dalam hati kita, kalau nanti kita akan jumpa hadis dia. Kalau ada niat baik, dapat dah pahala. Yang dalam hati tu. Yang ada dalam hati tu niat dah. Dapat pahala. Tapi kalau dalam hati dia ada niat nak buat benda tak baik, tak dosa lagi, tak dosa. Sehingga dia buat benda tu baru dikira berdosa. Tapi kalau dia ada niat, oh aku nak sedekah sikit, aku ada rezeki insya-Allah nak kongsi dengan penganjur, penganjur buat majlis ilmu, oh dengan masjid, oh dengan sekolah tahfiz, oh aku nak cakap kat penganjur eh, nak sponsor peserta dalam kuliah ni nak tolong beli kitab nak hadiahkan pada siapa yang nak supaya dia beli kitab dia dapat kitab aku beli dia hadiah aku dapat pahala niat gitu dah niat tu dapat pahala dah oh ni power Allah tahu niat seseorang cuma yang specialnya niat nak buat baik dah dapat pahala dah ya Allah okeylah kalau macam tu ustaz saya niat je lah tapi saya tak nak buat <laughs> Allah tahu. Allah tahu. Kita tak payahlah nak tipu Allah. Sebab ayat ni kata, Allah tahu apa yang dalam hatimu. Ada dalam hatimu. Ada orang yang hadir majlis ilmu bukan sebab nak ilmu. Dia nak dia nak siasat. Ustaz cakap apa, ustaz ni apa. Ada juga macam <laughs> ni macam tu. ah ha, berdasarkan niat masing-masing lah. Uh. Okay. Ini beberapa ayat yang menjadi intro kepada Imam An-Nawawi dalam kitabnya Riyadus Salihin. Habis dah intro, kita baca hadis yang pertama. Boleh? Boleh? Semua masih sihat? Sihat semua? Ya, Haa cuba tulis ya. kat komen. Haa ya. boleh. Sihat? Ya. Are you still ya. there? Haa ya. Siapa dah tidur? Cuba jawab. Saya dah tidur. Masih jaga Ustaz. Oh, masih jaga. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oh, Alhamdulillah. Okay. Hmm. Uh, ada lagi Ustaz masih berjaga? Okay lah. Still alive. <laughs> Alhamdulillah. Okay. Kita masuk hadis yang pertama. Dalam kitab Riyadhul Salihin. الإمام النووي باب الإخلاص وإحضار النية في جميع الأعمال والأقوال البارزة والخفية الحديث الأول حديث ينقر تمام وعن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب ابن النفيل ابن عبد العزة ابن رياح ابن عبد الله ابن قرب ابن رزاح ابن عدي ابن كعب ابن لؤي بن غالب القرشي العدوي رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi muttafaqun alayh dari amirul Mu'minin, abi hafs abi hafs ni siapa dari amirul mukminin adalah gelaran kepada Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu Sayyidina Umar yang meriwayatkan hadis ini, Sayyidina Umar dengar hadis ini daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar gelarannya Amirul Mukminin. Antara gelar, dia ketika jadi khalifah, dia dipanggil Amirul Mukminin. Hmm. Dan antara gelarannya ialah Abi Hafs. Abi Hafsin, Hafs. Ah. Abi Hafsin. Apa makna Hafs? Al-Hafsu Al-Asad. وأبو حفص كنية لعمر بن الخطاب إنما أداة حصر تفيد تقوية الحكم تفيد تقوية الحكم المذكور بعدها uh, حفص مَعْنَاهِ سنة سيدنا عمر أبو حفص بابا سنة سيدنا عمر سبق dia كان إسلام Yang sedang menonton sama kita ni. Ada tak singa? Ada ustaz. Waktu PDPR. <laughs> waktu temankan anak kelas online. Oh, tapi nenek-nenek tak ada kok. Ibu-ibu mungkin ada. <laughs> yang, yang dia singa masa teman kelas anak online. Uh, jadi Abu Hafsin. Ini gelaran Sedina Omar. Nak beritahu Bekeng. Tahu Bekeng. You know Bekeng? Sedina Omar seorang yang garam garam pula mempertahankan Islam sehingga dia digelar Abu Hafs bapa singa. Dan juga ada yang menyatakan bahawa Hafs ini adalah Hafsah. Nama anak Sayyidina Umar Hafsah. Dia kata gitu. Uh, tak apalah. Nah, tapi Sayyidina Umar memang terkenal seorang yang garam mempertahankan Islam. Jadi nama dia panjang disebut sini. Ha, uh,

kita kalau suruh tulis nama sekarang berapa berapa peringkat kita ingat ha, berapa peringkat yang kita ingat nama ayah nama atuk nama ayah atuk ingat tak nama ayah kepada ayah atuk ha, ini antara uh, cara Islam uh, dalam bab uh, nasab hmm, tengok sebut nama Saidina Umar sampai ke berapa generasi hmm, tak apalah Lalu Sayyidina Umar pun sebut aku mendengar saya mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda Kalau boleh bila kita belajar hadis berada di tempat masing-masing bila dengar ada orang sebut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka kita berselawatlah jangan jadi orang yang bakhil Rasulullah beritahu orang yang bakhil ialah orang yang disebut namaku di hadapannya lalu dia tidak selawat. Orang-orang yang uzur yang period pun boleh selawat. Boleh selawat. Orang yang uzur sakit sakit pun boleh selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad selawat. Hmm. Jadi bila kita baca Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kita selawat. Ah hmm. tak apalah. Ah Siti Fatimah kata nak jawab dalam hati. Jawab dalam hati ke? nak sembuh kat mulut ke nak lagi best tulis kat ruangan chat tu ha kat rahayu tulis tulis lawat benar sebenarnya bila kita tulis lawat tu indirectly kita remind orang lain supaya berselawat Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad jadi Sayyidina Umar kata aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda innamal a'malu binniyat innamal adatu hasrin dalam bahasa Arab apa makna adatu hasrin suatu komponen bahasa untuk memberitahu uh, himpunan segala amalan sik nak mana innamal, dia nak bagi tahu sesungguhnya segala amalan manusia nilainya bin niat adalah berdasarkan niat nah inama kat depan tu sesungguhnya mana kita nak kata nak terjemah macam mana ya eh? Sesungguhnya semua amalan, amal perbuatan itu adalah disertai dengan niat ditulis sini, perbuatan itu dengan disertai niat, dengan makna nilai amalan kita. Biar mestilah berdasarkan niat. Nak reject, Allah nak reject, Allah nak terima innamal a'malu binniat adalah berdasarkan niat. Hmm disebut disebut kat sini uh, adalah perbahasan para ulama uh, dalam bab niat ni Mahalluhal qalbu tepatnya dalam hati kalau uh, tidak wajib kita berlafaz niat ya. lafaz maksudnya di lidah ni uh, tak wajib tapi kita buat tak apalah jangan bergaduh dalam isu ni ada orang bergaduh dalam isu niat ya pun nak bergaduh yang ni kata kena lafaz yang ni kata tak payah lafaz dalam hati saja dia bergaduh isu macam ni. Ya Allah. Musuh-musuh Islam tepuk tangan. Jadi, ya pastinya niat tu dalam hati. Ya, nak berlafah, jangan bising, jangan ganggu orang. Kalau macam waktu sembahyang kan. Usalli. Usalli. Ah, tak jadi. Usalli. Eh, tak jadi pula. Ah. Ha. Jangan sampai begitu. Jangan sampai kita ganggu orang kita nak remind kita solli fardhu silakan tak jadi masalah ni ulama bincang jadi ada orang yang bergaduh dalam bab niat pun nak balah nak bergaduh Allahuakbar akbar jadi kena cek juga apa niat bergaduh tu adakah kerana nak tunjuk aku pandai adakah nak bagi tahu kau ni semua salah jadi memang ulama bincang ada ulama yang menyatakan yang ittifaq niat ini tempatnya dalam hati ada yang kata supaya dalam hati ni senang nak ingat kita kena remind. Kita remind kat mulut usolli itu kita remind. Untuk remind dalam hati. Ada ulama kata tak ayah remind sebab niat ni dalam hati. Itu kadang, -kadang mengelirukan lagi. Ha tak apalah. Awak nak buat silakan tak nak buat sudah. Yang confirm haram kita duduk bergaduh dalam isu kecil macam ni. Akbar. Jangan bergaduh, jangan. Hmm. Okey. Uh, jadi sekarang innama al a'malu binniyat sesungguhnya segala amalan disertai dengan dengan disertai niat wa innama likulli mirin ma nawa dan sesungguhnya bagi setiap orang itu apa yang telah menjadi niatnya innama sesungguhnya likulli mirin sesungguhnya kepada setiap orang, setiap individu menawa apa yang dia niat. Apa yang dia niat. Sesungguhnya bagi seseorang apa yang dia niat. Allahu Akbar. Ada orang yang sibuk duduk nak ukur niat orang. Dia niat tak ikhlas tu. Dia tu sedekah sikit. Upload gambar kat Facebook. Oh niat tak ikhlas. Bukan kerja kita nak nilai orang ikhlas tak ikhlas. Itu antara dia dengan Allah dalam bab ikhlas ni sebab ikhlas ni tempatnya dalam hati ha, tapi yang pastinya wa inna ma likulli bagi setiap orang itu apa yang dia niatkan ya Allah kurniakanlah keikhlasan pada kami ya Allah kurniakanlah keikhlasan pada kami dalam setiap amalan kami ya Allah sebab nabi sebut wa inna ma imri'in ma sesungguhnya bagi setiap orang itu apa yang dia niat. Lalu nabi explain elaborate lagi. Faman kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yang kihuha. Barang siapa? Ha ni nabi terangkan lagi. Maka barang siapa yang hijrahnya itu kepada Allah dan Rasul. Hmm maka hijrahnya itu pun kepada Allah dan Rasulnya. Nabi buat contoh. Orang yang berhijrah. Dah hadis ini diungkapkan selepas orang berhijrah lah Nabi pun sebut. Siapa yang berhijrah kerana Allah dan Rasulnya, maka dia akan mendapat Allah dan Rasulnya. Siapa yang hijrah kerana Allah dan Rasul, ia akan dapat pahala hijrah kerana Allah dan Rasul kerana Allah dan Rasul kita kita cubalah letak dalam kepala kita ini cerita ini cerita hijrah tapi kita apa apa yang kita amalkan apa yang kita buat kita hadir majlis ilmu kita bersedekah kita sembahyang sunat kita berzikir apa yang kita buat bahkan ada yang ambil link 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 kuliah kita petang ni dia pergi share kat grup-grup yang banyak grup taman perumahan Grup adik-beradik. Grup kawan sekolah. Apa niat dia? Niat saya Ustaz. Moga-moga bila saya share mana tahu. Dalam banyak-banyak grup tu ada 2-3 orang dapat join. Bila dia join saya pun dapat tumpang pahala Ustaz. Itu niat dia. Maka dia akan dapat apa yang dia niat. Saya share Ustaz. Saya share-share kat grup-grup. Biar orang tahu saya ni memang selalu share majlis ilmu. Saya share je Ustaz. Lepas share saya pun left grup. Ha. Dia bagi tu kan share tapi dia tak ikut pun kuliah. Ha dia share supaya orang nampak dia ni suka share majlis ilmu. Ha itu niat dia. Maknanya dia dapat apa yang dia niat. Nabi kata barang siapa yang hijrah alhamdulillah Siti Fatimah jamhari saya pertama kali join. Selamat datang. Welcome, welcome. Welcome. Ha welcome. Welcome. Jadi selamat datang Kak. Ha, um, ini sebab Siti Fatimah yang dia join. Sebab ada kawan-kawan yang share. Jadi kawan yang tukar ajak itu dapat pahala. Jadi kita semua yang ada dalam jadilah hejen. Jadi up, uh, up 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 upline. <laughs> Jadi upline yang menyebarkan majlis ilmu. Niat kita ustaz saya nak kuliah tak ustaz saya tak pandai dah ustaz. Jadi niat saya saya nak ajak orang datang. Kat situ mungkin saya dapat tumpang pahala. Fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Nabi kata, siapa yang hijrah kerana Allah dan Rasul, maka dia akan dapat pahala hijrah kerana Allah dan Rasul. Dan begitulah kita. Apa saja yang kita buat, kita akan dapat pahala niat kita itu. Ha, ini sambung, ini suspense kita dengar ni. Allahu Akbar. Wa man kanat hijratuhu dunia Dan barang siapa yang hijrahnya itu untuk harta dunia yang hendak diperolehinya ataupun untuk seorang wanita yang hendak dikahwininya maka hijrahnya pun kepada sesuatu yang dimaksudkan dalam hijrahnya itu maknanya kalau dia berhijrah sebab nak harta semata-mata naudzubillah naudzubillah nak nak harta semata-mata semata-mata kerana duit buat semua kerana duit dia buat kerana maknanya dia Rasulullah kata dia akan dapat benda tu dia akan dapat. Dan barang siapa yang hijrah kerana wanita, dia dapat kahwin dengan wanita tu. Ya. Buat semata-mata kerana dunia, kerana duit, dia akan dapat. Tapi orang yang buat sesuatu kerana Allah, dunia akan datang cari dia. Dia akan datang cari dia. Subhanallah. Buat kerana Allah. Terima kasih Tuan Salahuddin. Baru saja share ke tiga grup WhatsApp di Singapura. Alhamdulillah. Moga-moga ada sahabat-sahabat kita dari Singapura. Saya pun lama dah tak pergi sana. Paris saya eh, pergi. Paris, Paris, Singapura, Paris. Ya. Yeah. Pasir Ris. <laughs> Pasir Ris. Ah uh, shortcut je di Paris. Ha. Uh, Tempinis Gelang. <laughs> uh, jadi Rasulullah sebut uh, siapa yang uh, kerana dunia dia akan dapat awak buat sesuatu semata-mata kerana dunia awak dapat dunia tapi bukan dapat Allah dan Rasul. Dan siapa yang hijrah kerana perempuan? Dia akan mengahwini perempuan itu. Sebenarnya, hadis ini, ada sebab dia. Sebab. Okey, saya nak share satu istilah petang ni. Uh, dalam kita belajar bab tafsir Quran, dalam ilmu tafsir, ada sebab turun ayat. Itu dipanggil apa? Cuba tulis kat ruangan komen. Ayat Quran, ada ayat-ayat tertentu Yang ayat tu turun ah, Ya betul, Asbabun Nuzul Betul, Asbabun Nuzul hmm, Itu ayat Quran Apa maksud Asbabun Nuzul Ada satu peristiwa tertentu maka turun ayat ni Ah, ha, dalam ilmu ilmu tafsir dia panggil asbabun nuzul terima kasih pada yang respon kak kak Rahimah kak Azia asbabun nuzul macam mana dalam hadis dalam ilmu hadis dalam ilmu hadis dia panggil apa yes kak Nur Azian betul asbabul WURUD w u r u d cuba tulis semua kat ruangan komen tu asbabul wurud kalau ayat Quran disebut asbabun nuzul sebab turun ayat kalau hadis disebut asbabul wurud apa maksudnya peristiwa di sebalik hadis itu diungkapkan uh, asbabul wurud ya yeah. asbabul wurud jadi apa Jauhi chana, yeah? eh, jawi mana ustaz ya Eja jawi mana asbabul wurud tu uh, w u <laughs> jawi lah ustaz <laughs> oh, okey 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 ah uh, uh, tu ada tu salahuddin abdul samad أسباب الورود واو راء واو دال سامي أسباب أسباب توا eh? ألف سين با ألف با أسباب ألف لام واو را واو دال أسباب الورود hmm. asbabul wurud. Okey, jadi ini kalau Quran kita panggil asbabun nuzul. Kalau hadis dipanggil asbabul wurud. Okey, hadis ni yang Nabi kata siapa yang hijrah kerana Allah dan Rasul dia dapat pahala kerana Allah dan Rasul. Siapa hijrah kerana dunia dia dapat dunia. Siapa hijrah kerana perempuan dia dapat wanita. Dia dapat kahwin. Asbabul wurud hadis ini adanya seorang anak muda yang bertunang. Seorang pemuda, dia bertunang. Uh, tunang dia namanya Ummu Qais. Ummu Qais. Hmm, saya tengok di ruangan komen ni, Ros Aniza. Asbabul wurud sebab hadis diungkapkan. Jadi kita tak boleh sebut hadis diturunkan. Se uh, cuba saya tengok kat ruangan chat ni, uh, kak, uh, betul kak? Okey. Sebabul wuruk sebab hadis diungkapkan. Yes. Uh, uh, kalau Quran sebab Quran diturunkan. Okey. Uh, bagus. Tak apa. Uh, ada point tulis kalau tersilap kita sama-sama perbetulkan. Bagus macam ni. Hmm. So, ada seorang anak muda lelaki dia bertunang. Tunang dia nama Ummu Qais. Jadi tunang dia bagi syarat. Nak you nak kahwin dengan ai, you kena hijrah ke Madinah. Ah you kena hijrah ke Madinah baru you boleh kahwin dengan ai. Lalu dia ni berhijrah kerana tunangnya yang bernama Ummu Qais. Sehingga pemuda ini digelar sebagai muhajir ummi Qais. Penghijrah ummi Qais. Ha. Tengok eh, kan? nampak nampak tinggal tanah air. Nampak perjuangan bersusah payah dari Mekah ke Madinah. Para sahabat, orang muhajirin, tinggal kampung halaman, tinggal bisnes, hijrah ke Madinah. Dia ni pun ada juga di kalayak ramai ni. Nampak bagus. Tapi hati dia, rupanya dia hijrah kerana tunan. Sebab itulah Rasulullah sebut, barang siapa yang hijrah kerana wanita, dia akan dapat mengahwininya. Barang siapa yang hijrah kerana dunia, dia dapat dunia. Barang siapa yang hijrah kerana Allah dan Rasul, dia akan dapat pahala kerana Allah dan Rasul. Ha. Okey muttafaqun alaih jumpa tak yang ada buku jumpa tak kat hujung tu perkataan muttafaqun alaih bila kita jumpa perkataan muttafaqun alaih dalam ilmu hadis ia bermakna hadis ini diriwayatkan oleh imam bukhari dan imam muslim kadang-kadang dia ditulis muttafaqun alai kadang-kadang ditulis rawahu asy diriwayatkan oleh dua orang syekh maknanya bukhari muslim kadang-kadang ditulis rawahul bukhari wa muslim level hadis dari segi otoritinya bila sebut bukhari muslim otoritinya Level dia nombor dua selepas Quran. Hmm. Dari segi kekuatan untuk kita buat hujah. Bahkan hadis yang nombor satu yang kita baca ini, salah satu hadis yang menjadi asas penting dalam agama Islam. Asas penting dalam agama Islam. Sebab, iyalah, amalan manusia berdasarkan niat. Masuklah bab apa saja. Mayang, puasa, zakat, haji, sedekah, tolong orang, bekerja, cari rezeki, majlis ilmu. Semua akan masuk bab ni. Bab niat ni. Allahu Akbar. Hmm. Jadi, sekali lagi. Uh, Syekhun hadith. Uh, Syekhani. Dia dua orang. Syekhun seorang. Syekhani dua orang. Uh, Dekala disebut muttafaqun alaih. Itu makna Bukhari Muslim. Ada kalanya disebut Rawahu Syekhani Diriwayatkan oleh dua orang Syekh, maknanya Bukhari dan Muslim hmm. ah, Syekhani, betul ah, Syekhani, ya, itu cara reja dia Tuan Salahuddin Syekhani hmm. uh, Dan ini hadis dari segi kekuatannya Adalah nombor dua Selepas Al-Quran Dari segi uh, authority Ujahnya Okey. Jadi asbab uh, asbabul wurud kita dapat istilah petang ni muttafaqun alaih kita dapat istilah petang ni uh, dan uh, akan membantu kita memahami hadis bila kita faham Asbab uh, asbabul wurud tadi. Hmm. Kita sambung baca bawah ni sikit. Kerana demikian pentingnya soal niat itu maka ulama kaum muslimin meletakkan niat itu sebagai rukun pertama dalam semua ibadah. Bahkan untuk membezakan antara ibadah dengan adat, hanyalah dengan niat. Siapa guna kitab ni petang ni? Siapa guna buku yang ni? Ah, ah tak apalah. Ada yang sama dengan saya, dia tak sama pun tak apa. Kalau ada yang sama dengan saya ni garis. Garis sikit. Ah, garis kat mana? ni bahkan untuk membezakan antara ibadat dengan adat hanyalah dengan niat. Tak garis sikit dalam buku. Kita ni ada kitab, kalau saya lah, saya mazhab conteng kita, bukan maksud conteng, maksudnya kita tanda kat situ. Supaya kita baca nanti, kita ada yang kita highlight, ada yang kita garis, kita nampak point tu. Hmm. Ada yang sayang kitab baru ustaz kita baru tak ada contoh-contoh sayang ada juga macam tu pun tak apa dua-dua betul yang ambil buku lain buat nota ada yang ambil buku lain buat nota ada yang cantik dalam kitab saya mazhab cantik dalam kitab hmm. jadi uh, kita sambung sikit lagi suatu perbuatan adat tetapi kemudian diniatkan mengikut tuntutan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ia berubah menjadi ibadah yang mendapat pahala. Allahu akbar. Duduk, duduk dalam masjid. Masa Covid ni tak berlaku lah. Kita duduk dalam masjid. Ada orang duduk dalam masjid dia niat. Nawaitul i'tikaf fi hadzal masjid lillah taala. Saja aku i'tikaf. So dia duduk dalam masjid dia niat i'tikaf buat pahala. Ada orang dia duduk dalam masjid, ada duduk. Oh tengok orang main sunat, tengok orang ada kuliah ke tidak, dia duduk. Dia tak niat iktikaf, dia tak dapat pahala. Very simple. Oh, niat kan? Hmm. Ya Allah. Suatu perbuatan adat tetapi kemudian diniatkan untuk mengikut tuntunan Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ia berubah menjadi ibadah yang mendapat pahala Allahu akbar para ulama juga merincikan niat kepada lima macam ha oh, ni detail lah ni uh, hakikat tempat hukum, masa dan syarat. Hakikat niat ialah sengaja dengan sengaja mengerjakan sesuatu diikuti dengan perbuatan. Hakikat niat, intention kita lah. Yang mana dia perlu follow dengan perbuatan. Hukum niat. Wajib atau sunnah. Tempat niat dalam hati. Masa niat pada permulaan melakukan perbuatan syarat niat untuk tujuan amal kebaikan. Hmm. Jadi ini kelebihan dalam bak niat ni. Dan hadis ni kalau kita tengok dalam kitab hadis 40 ia menjadi hadis pertama yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut bahawa setiap amalan adalah berdasarkan niat. Uh, Imam Nawawi pun letak dalam pertama kita ada Abu dalam kitab hadis 40 pun kita akan jumpa hadis ni juga diletakkan sebagai di tempat yang pertama permulaan kita iaitu nak betul niat nak remind pembaca pengajar pelajar penganjur semua kita ikhlaskan niat insya-Allah dengan ikhlas kita akan diberi kekuatan oleh Allah antara faktor faktor istiqamah antara faktor istiqamah ialah niat yang ikhlas dan satu perkara yang special saya tengok tak tahu uh, mungkin ada di kalangan kita ada yang nenek ada yang tu, ada yang ibu ada yang ayah dengar ni elok-elok orang yang ketika sehatnya rajin berada dalam majlis ilmu macam ni. Kalaulah sampai masa kita diuji oleh Allah tak berapa sehat, tak boleh nak berada dalam majlis ilmu, insya Allah pahala kita berjalan. Ni yang selalu berada dalam kuliah hadis, yang selalu berada dalam kuliah tafsir Quran, yang selalu belajar tajwid, yang selalu belajar Quran dia memang regular selalu ada memang niat dia ikhlas dia nak belajar saya kata dah tak ada orang yang ikhlas insya-Allah akan menyebabkan dia boleh istiqamah dan istiqamah itu menyebabkan bila sampai masa dia uzur dia sakit tak boleh nak attend uh, telefon rosak ke iPad rosak ke laptop rosak ke nak tak boleh dia akan dapat pahala apa yang selalu dia buat yang dia selalu istiqamah dan istiqamah itu diperolehi dengan keikhlasan dia. Masya Allah. Jadi, apa soalan tadi tanya? Soalan apa dia kata? Ustaz tolong jelaskan perbuatan adat itu. Perbuatan adat. Yalah. Perbuatan adat, per perbuat maksudnya ialah satu-satu uh, perkara biasa yang kita buat. Uh, contohnya, kita kita adat-adat biasa. Tapi bila kita ada niat, uh, kita adat kita kita keluar dari rumah nampak jiran kita say high, high, high bye bye kita senyum tapi bila kita ni belajar kita bahawa aku ni bersilaturahim dengan jiran senyum buat aku dapat pahala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sangat suka orang yang mengembirakan orang maka kita niat untuk buat apa yang Rasulullah ajar kita niat untuk eratkan silaturrahim, I menjadi ibadah. Tapi tak payahlah. Sahaja aku babai pada jiran kerana Allah Ta'ala dua rakaat tunai. Tak payah. Niat tadi kan dalam hati. Kita faham. Oh, aku buat begini. Dengar cerita jiran kita ada masalah. Kita hantar makanan dan sebagainya. Hmm. Ustaz, macam mana kalau kita niat baik tapi orang salah anggap? Itu adalah bisikan-bisikan syaitan untuk menghalang kita buat kebaikan. Dia ada satu penyakit, nama penyakit dia penyakit kan. Kalau bahasa tengah itu, kang. Kan. Eh, ada link kuliah, link zoom kuliah. Eh. Aku nak share kat grup kawan-kawan. Eh. Kan, nanti dia kata aku nak menunjuk. Kan, nanti dia kata aku ni baik sangat. Tak payahlah. Kan, kang kang. <laughs> dia nak buat satu-satu kan. Aku nak sedekah Kan Dia kata aku ni Kaya Aku nak Tulis kat Facebook Jom puasa sunat Kan Nanti dia orang kata Aku ni lebih-lebih Nak show off Ini bisikan syaitan Ketika kita nak Buat kebaikan Dia ganggu niat kita Dia ganggu Kita belajar dah Supaya ikhlas Syaitan ganggu pula Kan Jadi tak ikhlas Haa oh, Bahaya Bahaya Kan uh, Jadi Hati-hati hmm, Haa -hati. uh, dan minum makan kenyang hanya ada kalau ni makan Allah dapat pahala. Kang ah ha, betul. <laughs> dia macam tu. memang kalau kita memang ada orang yang dia ni negatif, orang yang bersuka bersangka buruk, kita niat baik, kita niat baik nak bagi ada makanan, ada lauk, nak bagi ke jiran. Jiran pula hang oh, nak suruh aku balaslah tu. Bagi bekas ni nak suruh balaslah ni memang ada manusia yang jenis macam ni. Tapi kita pandai-pandai lah. Ya. Bila kita ikhlas, kita tak akan lemah semangat. Kita buat sesuatu, kalau orang condemn, tapi kalau kita buat itu ikhlas, kita tak akan jadi lemah semangat. Orang perli, Orang tak nak join. Kita ajak orang buat pergi ke majlis ilmu. Share dalam banyak grup. Sepuluh <laughs> grup kita share. Yang join ni seorang je. Itu pun tidur separuh. Tak ada masalah. Orang yang ikhlas dia kata, tak apa aku buat. Aku ajak orang tu, aku dapat pahala dah. Uh, ini bisnes yang hebat. Bisnes dakwah. Bisnes dakwah ni, kita berjaya ataupun tidak, dapat pahala dah. Ini yang ada dalam grup-grup ni Ambil link kelas, share, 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 share. dapat pahala dah. Kalau orang join, lagi pahala. Orang tak join pun ustaz. Dah dapat dah pahala. <laughs> itu hebat niat tadi. Itu kehebatan. Yang penting kita buat itu ikhlas kerana Allah Subhanahu Wa Taala barulah ada penilaiannya. That is the power of apa sincere keikhlasan seseorang. Ah ha, keikhlasan. Sama juga kita menasihat yang datang dari hati yang ikhlas. Insya Allah dia akan mudah masuk ke dalam hati yang ikhlas. Insya Allah. Keikhlasan. Hmm. Ingat. Ikhlas akan bantu kita untuk istiqamah. Ikhlas bila sampai masa kita uzur. Kita tak boleh nak buat benda yang kita selama ni istiqamah tu. Insya Allah kita akan dapat pahala yang berpanjang juga. Hadis yang kedua hadis kedua ni insya-Allah kita sambung minggu depan lah. Kita ada masa 3 minit je lagi ni. Uh, insya-Allah hadis yang kedua ni kita sambung minggu depan. Kok ada yang tengah nak siap-siap nak masak buka puasa petang ni. Uh, and insya-Allah uh, panjang umur kita sambung lagi minggu depan. Setakat ni boleh boleh ikut tak uh, cara kita baca kita hadis ni macam ni. Jelas eh? Jelas. Uh, dan uh, minggu depan kita lajukan sikit lagi. Kita lajukan sikit lagi dan kita bagi masa kepada sahabat-sahabat kita yang belum ada buku lagi. Yang belum ada kitab lagi. Jadi mungkin sedang tunggu kitab sampai. Minggu depan kita akan masuk hadis yang kedua. Dan kalau ada yang ada masa, go through dulu. Baca dulu untuk minggu depan. Baca dulu dua tiga hadis. Baca Cuba fahami dulu. InsyaAllah kita bincang minggu depan akan tambahkan kefahaman. Bahkan kalau dia dah baca dulu ada soalan yang oh, tak clear lah ni maksud Ustaz. Ah, boleh tanya minggu depan. Tak kisahlah nak tanya di ruangan cek ke secara bertulis ataupun nak tanya secara nak buka mic ke ikut keselesaan. Hmm. Kitab baru warna coklat warna biru dah tak ada. Tak apa. Coklat ke, aiskrim ke, tak apa. Tak ada masalah. Dan nanti mungkin akan ada kalau cetakan-cetakan baru, mungkin akan ada wording-wording yang tak sama, kita akan sama-sama perbetulkan. Oh, sayang. saya eh, gelah habis. Mari sini. Mari sini. Mari. Abi ada kelas aja. Mai mai. Ah, jadi mai sini. tengok tu kelas Mac Abi adik ada kelas kat ke pagi-pagi ah. Ni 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 kawan-kawan kelas Hadi. Ah. Alhamdulillah. Ni anak Tunggu yang berapa Ustaz? On the way, kawan kami. Kawan kami. Anak Ustaz. Alhamdulillah yang yang ni yang ketiga. Eh, tajam. Pertama, kedua, ketiga. Ah. Berapa tahun? 8. 8. Nama Mahe. Mahe. Yang ni berapa tahu? Lima. Ha, nama? Nuha. Nuha. Yang ni yang ketiga. Yang ni yang keempat. Yang solo form 3. Yang nombor 2 form 2. Alhamdulillah 4 orang. Dua girl, dua boy, dua girl. Dua-dua comel pemok dia. Allah ikut ayah dia. Comel ikut ayah. Alhamdulillah. Nanti Abi nak Abi kelah ajak lagi. Ha. Saya kebetulan daripada lepas Zuhur tadi, kebetulan tadi ada discussion apa semua. Memang bilik ni ada buat bilik macam studio sikit, ada lampu semua. Ini <laughs> dia orang tunggu lama dah dari tadi. Ha. Lagi Abi. So insya-Allah minggu depan kita had sambung hadis yang kedua. Jadi kita tunggu pada yang belum ada kitab tu. Uh, insyaAllah lah minggu depan kita sambung. Dan saya nak pesan supaya sama-sama kita mainkan peranan. Mainkan peranan masing-masing. Kita pakat-pakat share uh, link. Bukan untuk kelas ni saja. Kelas Quran, kelas Tajwid, kelas Tarannum, kelas Tafsir. Kita menjadi agent. Ada sahabat kita dari Singapura tadi, dari mana-mana lah. Moga-moga uh, manfaatnya tersebar. Jadi so saya rasa sekadar tu pertemuan kita petang ni. Ha, uh, InsyaAllah kita jumpa minggu depan. Panjang umur. Semoga Allah Ta'ala panjangkan umur kita. Kurniakan kesihatan dan istiqamah insyaAllah. InsyaAllah. Insya As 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 Insya ya ya Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. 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 semua. yang Terima kasih Ustaz. Terima kasih Ustaz. So hour hour oh. Assalamualaikum. Oh. Uh, uh <sanctioning rest> <inals> so? <find> kasih oh, betul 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 kadang betul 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 keluar masuk semua. Saya betul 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 saya pun ha. ni saya Belak pun main tukar-tukar. Tukar saya dinding belakang ni boleh tukar-tukar. Ha. <tukar. Saya <tukar belum suka berada belakang lagi. Nanti kena buat kelabu kalau ustaz minggu depan. Oh, ya ada orang main pingpong tu. Allah akbar. Ha, dia tengah kuliah sambil main pingpong ni. Ya Allah. <tukar>. Allah. kasih okay, jumpa minggu depan insyaallah. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Assalamualaikum. Terima kasih.